Ahli keluarga serta waris penumpang dan anak kapal MH370 boleh menghubungi talian kasih 15999 yang disediakan Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat untuk mendapatkan kaunseling atau mengajukan persoalan berkenaan tragedi MH370. Menurut Menterinya Datuk Seri Rohani Abdul Karim, bilik gerakan yang beroperasi 24 jam telah dibuka sejak pengumuman pengesahan serpihan milik MH370 menempatkan 20 orang petugas pegawai psikologi bagi memberi sokongan emosi dan psikologi kepada waris. Sejak kita membuat pengumuman itu, kita belum menerima apa-apa panggilan, tetapi pada masa yang sama, manalah tahu mungkin keluarga dan waris tidak mengetahui tentang tindakan kita di kementerian. Kita telah blast atau kita telah menghubungi melalui SMS dan sebagainya dengan kerjasama MAS kepada semua keluarga di Malaysia. Bercakap kepada pemberita, beliau berkata begitu banyak spekulasi tentang penemuan serpihan di media sosial dan beliau menasihati keluarga dan waris agar tidak terus menerima berita tersebut. Mereka boleh mendapatkan kesahihan berita tersebut melalui talian kasih 15999. Pihak kementerian akan cuba membantu merujuk kepada pihak yang berkenaan untuk maklumat lebih tepat. Kementerian juga sedia menggerakkan pegawai psikologi JKM di peringkat negeri untuk membantu menyampaikan perkhidmatan kaunseling dan psikologi kepada waris di rumah. Beliau menjelaskan sejak insiden berlaku, pihak kementerian telah mengendalikan 56 sesi intervensi melibatkan 13 buah keluarga. Sesi intervensi yang dijalankan merupakan intervensi krisis, sesi kaunseling, bimbingan dan kelompok keluarga.